Johari Gani pilihan tepat teraju imiti. Amanah kekal Anwar puas hati. Pendidikan jangan dipolitikkan. Malaysia Kenya erat enam dekad. GRS sedia beri laluan PRK. Dan Syamsul hormati keputusan PKR. Pelantikan Datuk Seri Johari Abdul Ghani sebagai Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI disifatkan sebagai langkah strategik yang mampu memperkukuh kedudukan ekonomi negara dalam landscape global yang mencabar. Menurut laporan media tempatan, pengurusi Matrid, Datuk Seri Rizal Merikan Naina Merikan berpandangan pengalaman luas Johari dalam sektor korporat dan pengurusan kewangan kerajaan memberikan kelebihan besar dalam menerajui kementerian berkenaan. Beliau turut menegaskan latar belakang Johari sebagai bekas Menteri Keuangan membolehkan beliau memahami secara mendalam keperluan fiskal, dasar ekonomi serta ekosistem perdagangan antarabangsa negara. Pelantikan itu diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam rombakan Kabinet Kerajaan Madani dengan Sim Ze dilantik sebagai Timbalan Menteri MITI menggantikan kepimpinan sebelum ini. Pengekalan empat pemimpin utama Parti Amanah Negara dalam barisan Kabinet Baharu mencerminkan kepuasan Perdana Menteri terhadap prestasi mereka menurut pandangan kepimpinan parti itu. Memetik laporan Free Malaysia Today FMT, Setia Usaha Agung Amanah Muhammad Faiz Fazil menjelaskan pelantikan menteri dan timbalan menteri merupakan prerogatif Perdana Menteri selaras dengan prinsip kepimpinan bersama Pakatan Harapan. Empat pemimpin yang dikekalkan termasuk Muhammad Sabu sebagai Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan serta Zulkifli Ahmad sebagai Menteri Kesihatan selain Adli Zahari dan Atirah Sabu sebagai Timbalan Menteri. Rombakan Kabinet kali ini merupakan yang kedua sejak November 2022 dan bertujuan memperkukuh tadbir urus serta meningkatkan keberkesanan pelaksanaan dasar kerajaan. Isu pendidikan tidak wajar dijadikan modal politik kerana ia berisiko mengalih perbincangan daripada matlamat sebenar pembangunan sistem pendidikan negara. Menurut laporan media, Menteri Pendidikan Tinggi, Datuk Seri Zamri Abdul Kadir menegaskan, sebarang perbahasan berkaitan pendidikan perlu berpaksikan perlembagaan, falsafah pendidikan kebangsaan dan keperluan nasional. Beliau menjelaskan kecenderungan membawa isu seperti Pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu UEC ke arena politik hanya akan mencetuskan emosi dan polemik yang menjejaskan perbincangan secara objektif. Justeru, semua pihak diseru menilai isu pendidikan secara menyeluruh dan berfokus kepada kepentingan jangka panjang pembangunan modal insan negara. Lawatan rasmi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim ke Kenya disifatkan sebagai pemangkin penting dalam memperkukuh hubungan dua hala yang telah terjalin selama enam dekad. Menurut laporan bernama, Pesuruhjaya Tinggi Kenya ke Malaysia, Ekitela Moru berkata, lawatan itu meningkatkan kepercayaan politik serta membuka ruang kerjasama lebih luas dalam bidang perdagangan, pelaburan dan ekonomi digital. Beliau turut menyatakan Kenya melihat pengalaman Malaysia dalam pembasmian kemiskinan dan pembangunan perumahan mampu milik sebagai rujukan bagi pembangunan terangkum negara Afrika itu. Kedua-dua negara turut bersetuju meneroka kerjasama dalam STEM serta menaik taraf hubungan dua hala kepada rakan strategik Gabungan Rakyat Sabah GRS berkemungkinan tidak bertanding dalam pilihan raya kecil PRK Dun Lamak dan Parlimen Kinabatangan yang dijadualkan berlangsung Januari tahun depan. Memetik laporan bernama Pengerusi GRS Datuk Seri Haji Jinur memaklumkan prinsip gabungan itu adalah memberi laluan kepada barisan nasional yang memenangi kawasan berkenaan pada pilihan raya lalu. Beliau menjelaskan keputusan muktamad masih memerlukan perbincangan bersama kepimpinan GRS dan pengerusi BN, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. PRK tersebut diadakan susulan kematian penyandangnya, Datuk Seri Bung Mokhtar Radin dengan penamaan calon dan pengundian awal telah ditetapkan oleh SPR. Datuk Seri Syamsul Iskandar Muhammad Akin menyatakan penghormatan penuh terhadap keputusan PKR yang merehatkannya daripada jawatan pengurusi Majlis Pimpinan Negeri Melaka Menurut kenyataan parti, beliau menyifatkan pelantikan Adam Adli Abdul Halim sebagai pemangku pengerusi sebagai langkah memastikan kesinambungan kepimpinan dan kelancaran gerak kerja parti. Syamsul menegaskan fokusnya kini adalah memperkukuh cabang parti serta membantu persiapan PKR menjelang kongres parti dan pilihan raya negeri Melaka pada 2026. Walaupun direhatkan daripada jawatan negeri, kedudukannya sebagai ketua cabang Hang Tuah Jaya kekal ketika beliau masih berdepan pertuduhan berkaitan kes rasuah di Sabah